Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum Datuk Seri Saya ingin uh, Mendapat sedikit uh, Daripada Datuk Seri Berkenaan dengan korin Kita difahamkan daripada kecil Kita ada bersama dengan korin Yang sentiasa menyesatkan kita Saya nak tahu apakah amalan Yang boleh kita amalkan untuk memastikan Bahawa korin itu Tidak lagi menyesatkan kita dan menghasut kita Supaya kita tak selalu uh, Saya rasa itu Kena dengan poin Datuk Seri tadi terima, kasih. Kita ada Dok Profesor Dr. Ruzaimi, Night Chancellor Uni Siraj. Daripada awal tadi ada lah. Ramai teman. Ramai. ramai orang lagi boleh jawab soalan ni. Tapi dah saya duduk depan ni saya jawab lah. <laughs> Semua orang ada karir. Kata Aisyah kepada Nabi, Hatta anta ya Rasulullah. Hatta anta. Kau pun ada karir. Saya tapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menewaskan karinya. Only the Prophet. Allah memang jadikan demikian. Al Quranah, Umineh Syaitan. Quranah daripada Syaitan. Kena ujian. Macam mana nak kalahkan karin dengan amalan salah? Sebab tu kita disuruh meminta jauhkan daripada was-was. Kul -was, Aunzu Bir Bin Nas, Malikin Nas kerana adanya bisikan. Manusia mungkin tak faham bisikan ini. Tapi you experience bisikan. Hari ini bukan masuk masa bisik, masa tidur saja. Dia memberikan yuha ba'duhum ila ba'd. Zuhra fil qawl. Dia meniupkan satu perhiasan perkataan yang kita sedar ataupun tidak sedar. Mungkin contoh yang paling obvious, orang nak bangun tahajud ni kan. Yang terlepas tahajud ni kan. Buka mata. Dalam keadaan pikir, kalau tengok jam pun kena pikir. Okay, apa? Tapi pikiran dia boleh pikir. Awal lagi tidak loh. Eh. Itu obvious lah saya nak jumpa. Begitu cepat. Awal lagi tidur sikit-sikit. Tengok-tengok eh. Dah masuk subuh, terlepas dia tahajud. Bisikan ini ya dalam diri kita. Allah jadikan mengalahkan karin itu ialah pahala yang besar. Kena mengalahkan bisikan itu. Oleh kerana manusia lemah, manusia lemah, Allah ajar berapa hal. Untuk mengatasi kehidupan ini. Karamah yang paling besar. Dalam bagi satu orang wali. Sebab orang kata. Apa karamat dia? Saya sebut-sebut dalam kuliah yang lepas. Apa karamat dia? Ui, dia pergi tempat tu mendung terus. Siap banjir. Apa karamat dia? يذهب ويحضر الماء ويحصل على الفئران هذا هو ما نحبه في الفرسان الكرامة الحقيقية هي الاستقامة الَّذِينَ قَالُوا رَبٌّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah orang-orang yang menyatakan Tuhan kami ya Allah kemudian istiqamah, stand firm berdiri terus nak berlakon to pretend dua tiga hari baik uh, individu berkenaan, selebriti berkenaan telah kembali kepada agama. Cik, dapat liputan, orang pun macam ni. Kemudian ada produk tu, ada produk ni, ada gaya baru yang tak sama dengan gaya lama. Itu dunia. Istiqamah dalam erti kata yang bahawasanya manusia menerima agama itu dan berdiri terus dengan agama itu sehingga ke akhirnya. Contoh yang paling hebat. Kalau baca dalam kitab lah. Orang buat contoh Bilal bin Rabah. Ini contoh yang besar saya nak buat kepada contoh yang kecil. Macam mana satu orang hamba yang diseksa demikian yang menyebut ahad, ahad. Dengan segala bebanan seksa yang dia tanggung. Hanya Allah ahad, ahad kata ahli kerahanian. Bahasa ni boleh setuju tak setuju tak boleh ada orang kerahanian. Dia kata Bilal itu fana. Bilal itu fana. Fana maksudnya ketika kesakitan kena kepadanya, ia merasai ni'mat ahad itu. Ni'mat ahad itu. Ibn Qayyim akui itu. Maksud ni'mat ahad itu. Biasanya kena batu tu sakit. Ketika batu tu diangkat letak atas dada Bilal. Kerana dia menganut Islam. Bila tak bunyi ahad-ahad. Katanya Bilal menikmati saat itu. Menikmati saat itu. Kita. al qalu rabbuna Allah. Thumma istiqamu. Orang menyatakan Tuhan kami Allah. Kemudian istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaik. Allah takhafu wa la Malaikat turun kata jangan takut, jangan duka cita. Saya tuan, -tuan juga sedang mengharapkan itu. Mengharapkan malaikat turun sama dalam hidup ni atau ketika hampir mati, jangan takut dan jangan duka cita. Sehingga merasai, sehingga bisikan itu mengalahkan bisikan karin tadi. Syaitan tadi. Untuk itu manusia lemah. Tak mampu nak rawan. Syaitan. Syaitan ni lebih pakar daripada skamer yang duduk telefon orang. Boleh kerana syaitan hebat. Hebat lagi. Mufti kat ayam kaki dia. Je, dia kata. Ilmu syaitan hebat. Sukar kita nak bertarung dengan syaitan. Maka agama ajar kita supaya satu unsur spiritual tolong kita. A'udhu billahi minasyaitani Bila nak buat satu hal kita tak mampu. La hawla wa la quwata illa billah. Sebab itu bila dengar azan hayya ala salah, bukan jawabnya hayya ala salah. Jawabnya apa? La hawla wa la quwata illa billah. Itu pun tak cukup doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Wahai Tuhan kami, jangan kau gelincirkan jantung hati kami setelah kau bagi hidayah pada kami. Kata Aisyah, doa yang banyak yang dia dengar Nabi baca pada Ya muqallibal qulub sabbin qalbi ala ala di. Wahai yang membolak balikkan jantung hati. Tetap jantung hati aku di atas agamamu. Itu usaha spiritual kita. Heavy. Sementara nak sampai tarikh penamat kita tu. Tarikh hidup ni tahu dah. Tarikh lahir. Tarikh mati tu tak tahu lagi. Sehingga nak sampai ke penghujung dalam keadaan kita istiqamah. Syekh Abdul Aziz Abdullah bin Bash saya dengar, dia kata antara doa yang jangan kita putus Allahumma makhtim li bi khatim ya Allah tamatkanlah aku dengan penamatan yang baik sembang kemas ni boleh lah tuan tambah cakap pandai macam saya mungkin boleh lah tamat dengan tamat yang baik oleh kerana spiritual itu unsur ketuhanan. Nama Allah Azza wa Jalla suruh kita buat benda satu lagi. Sebagai satu usaha kita tanda kita balik pada Allah. Cari kawan yang dapat membantu kita istiqamah. Ingat tak hadis 99 yang taubat tu kan? Bila dia jumpa dengan padullah ala alim. Tunjuk kepada satu orang alim. Orang alim tu ajar dia akan kata ma yahulu bainaka wa baina tauba Apa yang menghalang antara engkau dan taubat? Kau taubatlah tapi itu tak cukup. In taliq ila ardin kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'budun Allah fa'budillah ma'hum wa la tarji' ila ardik fa innaha ardusu. Kamu lepas taubat ni pergilah ke tempat sekian-sekian. Di sana ada orang yang mengabdikan diri pada Allah. Abdikanlah diri pada Allah bersama dengan mereka. Jangan balik ke negeri kau, negeri kau, negeri jahat. Bukan negeri tu jahat. Maksudnya jangan balik kepada geng lama. Kena ada suasana yang baru. Environment yang baru. Duduk dengan orang yang syaitan tak dekat sangat dengan dia. Duduk dengan orang yang sasu, minta pelindungan dengan Allah daripada dijauhkan daripada syaitan. Satu orang lemah dengan diri dia. Kuat dengan orang lain. Wala wasbir nafsaka ma'al ladhina yada'una rabbahum bilghadati wal'ashi yuriduna الحياة يريدون وجهه ولا تعد عينك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هوى وكان أمره فرطا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي صبر dirimu dengan orang yang menyeru Tuhannya pada pagi dan mereka itu inginkan keretaan Allah. Wala ta'du kan anhum turidu zinatal hayatad dunya. Jangan kamu paling matamu daripada mereka kerana engkau inginkan perhiasan dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Jangan kamu taat orang yang telah kami lalaikan jantung hatinya daripada mengingati kami. taubat sentiasa istighfar sentiasa minta lindung daripada syaitan dan cari teman yang salih. wallahu a'lam